Panjang dah ni. Setengah jam. Wish. Mula panjang. Dah. Okey. Okey. Tapi ada atas menjangkakan keputusan hari ini. Keputusan Mahkamah Rakyat hari ini ada tapi menjangkakan apa-apa. Nanti dulu Ustaz, terima kasih kepada Allah dulu. Okey, buat saya dan isteri serta keluarga melahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya tuduhan-tuduhan ini, kes ini telah selesai dan saya berasa lega dan ini memudahkan saya dan keluarga menjalankan kehidupan seperti biasa. Terima kasih khusus kepada peguam saya lah dan rakan-rakan dia kerana telah menjalankan tugas dengan baik yang telah usah, yang begitu sabar selama 5 tahun. Selama 6 tahun. Datuk saya boleh mengkaji kes ni. Sehinggalah hari ini kita rasa syukur kerana mendapat keputusan yang baik. Ada soalan? Tadi Pak Cik ada menjangkakan keputusan hari ini ketika penghakiman dibacakan. Datuk macam mana? Memang kita menjangkakan kes ini daripada awal pun. Saya menyangkakan tidak ada masalah. Tetapi ialah proses itu berjalan dan kita terima apa saja keputusan yang dibuat. Dan hari ini kita terima juga keputusan dengan ucapan terima kasih dengan keputusan yang dibuat oleh pihak Mahkamah Rayuan. Nanti lepas ni apa implementasi? Saya dah bersara daripada politik. Jadi tak ada apa program saya. Tak nak masuk politik ni sesuatu yang subjektif lah. Jadi boleh masuk, boleh tidak, bergantung pada keadaan. Kalau keadaan baik kerana memerlukan, saya menyertai. Kalau tidak, sebagai penyokong parti itu saya tak ubah. Kes pun belum habis lagi. Ada rayuan. Jadi saya tak dapat menentukan sama ada saya akan terus berbuat. Tapi yang pasti saya adalah penyokong-penyokong UMNO yang taat setia. Tan Sri, adakah keputusan mahkamah hari ini satu vindikasi, vindication for your version of events of what happened that day? Saya tak tahu apa yang diputus oleh mahkamah, itu hak mahkamah. Kita sebagai yang dituduh, kita menerima apa sahaja keputusan. Jadi ini saya terima sebagai satu kesyukuran lah. Dan saya tidak mahu komen apa-apa guna ini. Saya juga memanjatkan kesyukuran di atas kemenangan kepada pihak Tan Sri. Sebenarnya sebelum saya bagi komen apa-apa, saya menghormati Tan Sri Isa ni sebagai seorang yang amat sabar, sentiasa menerima apa sahaja keputusan. Kalau kita lihat di mahkamah tinggi dahulu, beliau telah disabitkan dan dijatuhi hukuman, beliau masih sabar, percaya kepada sistem kehakiman yang ada di negara kita untuk meletakkan harapan kepada mahkamah untuk melihat keterangan yang ada bagi memastikan bahawa akhirnya beliau terbela, bahawa tiada keterangan yang jelas mengaitkan beliau dengan tuduhan seperti mana yang dibuat. Dan apa yang telah pihak hakim menyatakan tadi adalah berkaitan dengan keterangan yang ada tu tidak ada kredibiliti saksi yang memberikan keterangan terhadap Tan Sri Isa, dan juga tiadanya keterangan yang jelas yang menunjukkan bahawa Tan Sri Isa telah menerima wang suapan seperti mana yang dipertuduhkan. Walau bagaimanapun, kita ada satu lagi rayuan, satu lagi peringkat rayuan. Andai kata pihak pendakwaan, mereka boleh membuat rayuan kalau sekiranya mereka tidak berpuas hati dengan keputusan ini. Dan walaupun sekalipun pihak pembelaan ataupun pihak Tan Sri Isa, kami sentiasa bersedia untuk meneruskan kes ini hingga ke peringkat yang terakhir. Itu kalau sekiranya. Mereka ada 10 hari untuk. Yes, akhir sekali di peringkat Mahkamah Sekutuan. Well, as a lawyer, as a person being charged, I believe that
he has to get ready at any time, any point of time untuk menentukan sama ada pihak perayu akan terus membawa kes ke peringkat yang lebih tinggi. If lah, kalau if lah. Hopefully not lah. Alright. Okay. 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 Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Apa dia? Gambar. Nak gambar. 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 Gambar.